Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okey. Apa khabar semua? Saya Helmi Luqman daripada HH West Legacy and Services mewakili perunding untuk QPAT Scare dan juga EI Public Takaful. Hari ini saya nak sharekan iaitu kepada mereka yang telah memohon form online, secara online kami akan sediakan satu form ni tadi terus kepada alamat yang telah anda isikan. Okey, dalam form ni tadi terdapat dua equipment. Yang pertama adalah borang permohonan untuk QPAT Scare dan juga untuk PA, serta ada beberapa helaian bagi mereka yang ingin mendapatkan maklumat mengenai hibah takaful daripada AI Public Takaful. So untuk hibah takaful tu, you boleh contact kita lah sebab kita akan buatkan quotation. Tapi bagi mereka yang ingin dapatkan medical card QPAT Scare sahaja dan juga PA, isikan form ni tadi. Setelah isikan form tadi, apa perlu buat? Kita akan sedia dalam envelope ni, kita akan sedia satu lagi envelope. Okay, you tak payah susah-susah cari envelope, kita dah sedia dah. Okay, masukkan form ni dalam envelope ni tadi. Cumanya anda perlu dapatkan stamp saja. Stamp maksima pun RM1.90. Okay, lebih kurang pun RM2 lah. Okay, kepada mereka yang nak hantar secara standard delivery. Tapi kalau rasa nak selamat, secure, you kena pakai flexi flexi post lah ataupun post laju, bergantung pada you all. Tapi saya sudah sediakan, you masuk saja form ni tadi dalam envelope ni. Okay, terus je post. Okay, kemudian di dalam email yang telah anda buat submission, cuba semak balik dekat email anda, sebab di dalam email tu tadi terdapat beberapa perkara, iaitu contoh bagaimana untuk mengisi, contoh bagaimana untuk mengisi borang-borang untuk biro angkasa, proposal QPAT Scare dan juga proposal untuk PA Takaful. Okay, you boleh follow kat situ satu persatu. Kalau agak tak tahu ataupun kemuskilan, boleh contact kita atau WhatsApp saya, insyaAllah kita akan bantu you all sehinggalah you submit kepada HQ. Dengan HQ akan bagi tahu kita yang you all dah buat submission. Okay, itu saja saya nak sharekan pada hari ini. Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.